Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menegaskan sidang kemuncak kerjasama ekonomi Asia Pasifik APEC masih relevan dalam mencari resolusi terbaik menangani isu berkaitan ekonomi. Fokus persidangan kali ini akan menyentuh cabaran ekonomi semasa, khususnya berkaitan perang dagang Amerika Syarikat China dan ketegangan antara Jepun dan Korea Selatan. Although that has affected a little the cohesiveness of APEC, but the spirit is still there that people do want to visit, do want to attend the APEC meeting, and I think this discussion would produce substantial results. Sejak 30 tahun lalu, APEC berjaya memenuhi peranan dan matlamatnya mencari pelbagai resolusi berkaitan bidang ekonomi. Malah jelas Tun Dr. Mahathir, semua resolusi yang dimutamadkan dalam persidangan itu dilaksanakan negara-negara lain dan terbukti ia berkesan.